Matanya bengkak, sakit mata. Tapi ligat ni kucing ni. Lincah. Walaupun mata dia macam tu tapi lincah. Ni hari-hari cuci ni. Oh, kali saya. Oh, kali ya. Pagi. Subuh tadi buat tak? Pagi sekali. Malam sekali cuci. Lagi putih tadi ni. Ekor lagi putih. Tak apa-apa tu kot. Empat ekor. Semua mata. Sakit mata. Tapi comel-comel eh. Sangat cantik macam ni. Letak ubat. Ubat mata. Buat eh, again. Kena ikat tangan dia. Okey, selesai. Hidung dia.
Jom gitu. Bicara kembang. Kemiru ini. Siap dah. Dia. Yeah, siap dia dah mama. Aduh. Oh. Okay guys, jumpa lagi. Eh, pandai gigit Dah pandai dah gigit-gigit lah. Tapi matanya masih berdekat. Tak mata nak terkeluar. Itu pun sama. Semua mata. Sian. Sianya mata lengkap. Saya cuci. Saya letak ubat mata. Dua ekor lagi tak jumpa. Apa? Apa? Ijak ha. Okay geng, nanti kita update kalau mata dia dah pulih. Okay, jumpa lagi.